Kes wabak pertasis atau batuk kokol di Melaka masih terkawal. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Melaka, Dato' Dr. Rusdi Abdul Rahman berkata, setakat ini 4 wabak direkodkan di negeri berkenaan dengan hanya melibatkan ahli keluarga. Kesemua wabak juga melibatkan 2 hingga 4 kes yang mana jangkitan bermula daripada individu dewasa sebelum menular kepada kanak-kanak di bawah 2 tahun. Situasi amat terkawal. Sebenarnya kalau kita tengok buat masa ini kan, tahun ini kita ada hanya 4 wabak kecil, iaitu melibatkan ahli keluarga sahaja. 2 di Alor Gajah, 2 di Melaka Tengah. Last kali di Melaka Tengah pada pertengahan bulan ini, baru 2 minggu lepas. So yang ini pun melibatkan 2 hingga 4 orang lah setiap kali kena tu. So kesemuanya ada daripada 4 wabak itu ada 2 kes yang masuk ke hospital dengan baiklah, tak ada kematian berlaku. Beliau ditemui pemberita di air keruh.